بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله المتفضل على عباده بنعمة الإيمان وصلى الله وسلم وبارك على النبي العدنان وعلى آله ومن تبعهم بإحسان أما بعد يندم همتي، Pengurusi Adi مسجد Masjid Ajidau Cempaka. Muslimin dan muslimat para pencinta ilmu sekalian Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah syukur kita kepada Allah Azza wa Jalla pada hari ini 6 hari bulan 1 2024 bersamaan dengan 24 hari bulan 6 2445 kita teruskan salah satu daripada agenda pengajian yang disusun oleh masjid kita ini untuk memberi ilmu kefahaman bagi memandaikan masyarakat sama ada di alam nyata ataupun di alam maya jadi Alhamdulillah perbincangan kita pada kali ini anda akan baca sebuah buku Nama dia Basairul Iman Basairul Iman Iaitulah penyuluh Dan penggilap iman Jadi Alhamdulillah para jemaah sekalian Iman kita ni dia pasang surut Ada kuat, ada lemah Bila Bilakah iman jadi kuat Ketika kita beribadat kepada Allah Azza wa Jalla, bila kita menuntut ilmu, bila kita tadabur Al-Quran Iman kita naik Semangat kuat Dengar cerita Nabi Musa Berlawan dengan Fir'aun Berasa teko tu juga kita nak lawan Dengan orang musuh Islam Dengar cerita Nabi Ibrahim Salam Berlawan dengan Namrus Berlawan dengan kaum dia Yang semua berhala Kita berasa semangat juga nak berlawan Tapi bila kita lama Lesu Duduk sibuk lara dengan benda lain Dia jadi lemah balik Maka kita baca buku penyuluh iman ini insya Allah kita ni taklah besar sangat Mungkin dalam 30 siri kuliah baru khatam Tapi anak tak nak tunggulah 30 bulan Jadi terpaksa kita kena mula sini Kita sambung esok di masjid lain Masjid lain Tuan-tuan yang duduk di alam maya boleh ikut Yang di alam nyata pun boleh ikut Nah, Oh dia kata lepas maghrib kita nak kuliah sini Lepas isya Mungkin nak gila iman ni bukannya mudah Nak gila bagai-bagai Antik kita pun tiga hari tiga malam Duk gosok nah. oh, Bagai kelip ni tak Gosok kereta dua kali sehari musim hujan Tapi iman kita tak mau gosok nah. Gosok dua kali juga usah Lepas subuh gosok dah sekali Lepas maghrib gosok pula InsyaAllah mudah-mudahan ada Mantap imanan kita kepada Allah Azza Wajalla di saat kecelaru celaru zaman kita ni tak tahu mana betul mana salah mari ustaz ni kata dia betul mari orang lain kata dia salah baca dalam internet pula gitu juga akhir sekali kita pun tak tahu betul salah pakai jadi begitu maka agama ini tidak jadi begitu agama ini duduk di atas paksi yang besar dalam hadis Nabi SAW Nabi beritahu taraktukum alal bayda layluha kanahariha aku tinggal mu tinggal para sahabat nabi kita tinggal sahabat dia ni dalam keadaan putih bersih comel licin malam supaya dengan siang mana cerah tapi bila mari jerubu pemikiran mula dimasuki oleh macam-macam aliran macam-macam fahaman maka hak cerah pun jadi gelap Hocuguh untuk apa? Nah ini kita bimbang hari ini Para jemaah sekalian kita bimbang Kita takut iman kita diganggu-gugat oleh Perkara-perkara salah faham Maka para jemaah sekalian Sebab apa kita nak bincang tentang Basirah ataupun basairul iman Kerana para ulama Islam telah mengatakan bahawa Min akbaril minani wa a'zamin ni'am Anugerah Allah Ta'ala yang besar dan nikmat Allah Ta'ala yang besar Yang Allah Ta'ala beri kepada kita Setelah kita ada atas dunia ini Alhamdulillah Yang nak tengok Respon baik daripada masyarakat Apabila khutbah yang dibaca oleh khatib malam Tentang Kasih kepada ibu bapa Bila kita sekali kita dengar Kita berasa Teringat ke ayah, Entah tak? Lepas tu tak ingat pula Maknanya kena beringat balik. Jangan marah pula. Oh, ingat dua hari Lepas tak ingat. Nah. Gitulah kita dengan anak-anak kita ni. Birru aba'akum. Tabirukum abna'akum. baik pada ibu bapa kamu, khidmat pada ibu bapa, lagu itulah anak-anak akan khidmat pada kita insya-Allah. Tapi kalau kubur mak kita pergi sekali setahun, ah tunggulah. Mungkin anak kita dua kali, dua, dua tahun sekali. Tahun ni balik cuti, tahun berapa tak ada cuti. Nunggu kita dalam kubur mana budak-budak ni tak ada mari. Nah, ingat. Jangan duk ingat mak ayah ni waktu raya-raya. Kita kena ingat sentiasa dengan doa kita. Tak sempat pergi kubur tak apa. Tapi doa ingat ke tak ingat? Rabbi ghfirli wali Walidayah kata ke tidak? Kau dengar ketebah mari baru kata hari ni kata tak kata, kata dah. Ha, tengok laju teh. Cepat dah lupa dah. Ha, nah, jadi ini yang kita yang kita sentiasa kena ingat. Maka di sini nak para ulama kata setelah kita ada badal ijad Setelah kita diwujudkan oleh Allah Taala atas dunia ni, maka nikmat yang paling besar sekali nikmat al-hidayah wal iman. Nikmat Allah Taala bagi hidayah kepada kita, petunjuk pada jalan yang baik dan nikmat keimanan kita kepada Allah Azza wa Jalla. Iman ni dia ada taste, ada rasa. Ada waktu manis, ada waktu kita tak manis. Allah Ta'ala sebut dalam surah Al-Balad Wahadaynahun najdaid Kami tunjukkan kepada kamu dua jalan Jalan selamat, jalan tak selamat Jalan iman, jalan kufur Kita tak boleh jalan sebelah tidak boleh kita jalan sebelah Eh hey ustaz jangan cakap lah benda-benda orang oh, tak baik tak bagus Nanti orang tuduh Ustaz ni mengkafirkan orang lah Nak menyesak orang Tidak betul lah tu Kalau kita pergi hospital Dia ada dua Yang dia tepek diri Satu makanan yang kesihatan Satu lagi makanan yang merusakkan kesihatan Tidak lagi tu kan Agak apa Tak bagi tahu doktor Buat yang ni Yang kedua ni buat sakit kepala tengok Nah, Makan yang ni jadi kanser lah Yang ni Bihak molek-molek sudah Tak Begitu juga dalam kita beragama Kita mesti kena ada dua Allah Ta'ala suruh kita sebut yang baik Allah Ta'ala suruh kita beritahu juga yang buruk Supaya yang baik itu diambil Yang buruk itu dijauhi Dalam surah yang dibaca oleh khatib pada pagi Jumaat Ingat khatib kita tu email kita baca pagi Jumaat Surah As-Sajadah dengan surah gawah Al-Insan Eh kalau nak kira orang yang otak kita cerdik ni pada ingat gitu ya rasa. Dia setiap pagi jemaah baca. Ha. Nah. Tapi kalau dia ingatnya ketika tu imam sujud tu ya dia ingat. Buktinya waktu dia pergi haji. Sekali imam majid haram baca surah jadah ramah hok rokok. Tuan-tuan tak ada kena ke? Kalau kena apa tak mengaku. Tak. Nah. Jadi anak Allah Ta'ala nak tunjuk kita Bukan nak rakyat kita lambat pergi masjid ni Tuhan nak tunjuk Kita terlewat sikit pagi jemaah tu Jam Nak masuk masjid tu tak ada Siapa-siapa tu ime sujud Sujud hak sejadah kata tak, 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 tak lagi Bila dia sujud tu Separuh rokok Kita dah tengok orang kalah bid dari Malaysia pun rokok juga ha. Balik kuliah pagi tu tanya Tuan-tuan Saya nak tanya Jawab ni ikhlas Subuh tadi rokok kau sujud. Sengi suka. Rokok ustaz. Kata kalau rokok nak wiyat nak wiyah pe hukum ni. Ha. Apa rokok? Oh ustaz kat mari haji ni tak tak baca lagi sudah jarahnya baca hari ni confuse kita. Ha itu nak kaya ceritanya kita tak tahu gapo kita baca. Ha. Satu kerugian yang besar bila kita tidak tahu apa yang kita baca sebab Allah Taala turun Quran ni untuk kita baca, untuk kita faham dan kita amal. Baiklah, maka dalam surah As-Sajdah tanda tuan-tuan ayat 3. Maaf, bukan surah As-Sajdah, surah Al-Insan ayat yang ketiga. Inna hadainahu as-sabil imma syakiran wa imma kafura. Aku beri kepada kamu dua jalan. Mau pilih. Imma syakiran, musyukur yang beriman kepada Allah Azza wa Jalla, wa imma kafur atau menentang lawan Tuhan. Oh, Maknanya orang ni boleh pilih lah Dia nak beriman tak nak beriman tak. Pilihan tidak boleh Tetapi depan kamu ada dua jalan Sama ada mu pilih hak baik Atau pilih hak tak baik Kalau pilih hak baik insya Allah kita selamat Pilih hak tak baik Khasirat dunia wal akhirah Di dunia pun celaka Di akhirat lagi kita rugi Maka kita mengatakan Itu satu perbuatan yang cukup berwayang Imma syakiran wa imma kafur Ayat ni nampak macam okey je pilihan Tapi inna a'tana Ha, fawih hayat Tuhan kata aku sedia ada bagi orang kapi Siap, azab Maknanya tidak ada pilihan Yang benar tetapi Dalam Islam ini la hafidin, Tidak ada paksaan Maknanya kita nak paksa orang beriman Tidak boleh Contohlah kita kata kita ni gerai besar. Ada pistol, ada senapai, ada golok. Kita pergi dekat OKP kapi, pegang tembok. Tak atas kepala dia. Pasal peluru depan dia, bukannya berdi, air ni. Nah, bukan masa kerak dulu tengok. Tak ada dia, mengucap dua kelima syahadat ataupun kubur. Dia mengucap lah, mengutakut ke pistol. Tapi jadi kau ucap dia? Tak. Tak jadi. Al-imanu ma waqara fil qalbi. Iman itu apa yang terpahak dalam hati Bukan apa yang dilapak dengan mulut semata-mata Sebab itulah tiga kategori iman Tuan-tuan tanda -tuan Tiga kategori iman Yang pertama iman mukmin Al-Qawlu bil lisan al Kata dengan lidah Wa-Tasdiq bil jinan Kita yakin dengan hati wal amalu bil arkan dan kita beramal dengan rukun iman beramal dengan anggota barulah orang yang panggil iman mukmin ah ni yang kita nak la ni tuan-tuan dan puan-puan kita kata dengan lidah la ilaha illallah muhammadur rasulullah alhamdulillah dalam hati kita percaya ke tidak yakin 100% tak gogek kata orang Zara, tapi oleh kerana iman tu dalam hati oh Kita nampakkan dalam hati orang Nampak dalam hati orang Pakal ada orang yang mari kata Dia nampak dalam hati orang Dia tahu hati orang itu tak ikhlas Kita boleh colik atas daya demo belawak Sebab hati orang Mana kita boleh tahu Kita duduk ramai-ramai gini sebelah kita Kawan dengan orang ni Tak tahu lagi Dia suka kita kata tak suka Dia sayang ke tidak Tak tahu Maka Allah Ta'ala letak kategori yang ketiga Ini dia panggil parameter Ataupun kayu ukur Nak tengok iman orang itu betul tak betul Beramal dengan anggota Mau beriman atau tidak Wih mana boleh tak beriman Waktu orang azan Tak semaya Kita boleh colit So markah tu Tak semaya kakak ni ha. Nah, ada seorang Seorang ni pandap cakap Bijak Kacik agama ni ai. Kalau zakat tok lebar ke apa-apa ni rasanya lipat dia. Kejap. Tapi orang tak nampak dia semaya. Jadi tiga orang ni musyarak. Dia kata kita nak tahu kan dia ni betul ke tidak. Orang kata dia ni tak semaya, Kecik saja benda, cakap saja. Jadi dia orang dia pergi pukul sebelum masuk waktu asar lima minit sore siapa? Cakap buah dia ke air lepas tu boleh jadi lepas tengah hajal masuk waktu mari sore lagi pula. Bila mari hok ni buah lama, hok yang pertama tadi keluar GIS Mayasa. Mari pula hok yang ketiga, akhir kali asa ke maghrib tu tak jauh sangat. Soh confirm tak Mayasa. Nah, mudah kita nak cari tempat Mayasa ni. Kalau tak kalau kata tak GIS di masjid, tak boleh nak tuduh dia Mayasa di rumah dia. Nah. Ni ni waktu asar dengan kalau nak tunggu apa ni subuh ke zuhur tak ikak eh nak tak kasih kita apa dia apa juga kawan apa dia hijau tapi asar dengan maghrib ni dekat hok sedap lagi maghrib lepas maghrib ke isya ni lah hok ni lagi konfo tak semayan itu dia panggil maka khazat sebatul Allah taala letak solat ini rukun Islam yang kedua yang terbesar sebab apa kita kena beza di antara iman dengan Islam apa perbezaan di antara iman dengan Islam? Apa dia beza? Hancur kata nak dengar. Lama tak masuk kelas pada tuan ini. Hmm. Ha. Jangan hantar balik pasti mula sudah. Dia ha. kata kalau hantar klik pasti tu, dia tu tak ingat, tak ingat beza rukun iman dengan Islam. Ha. Tapi kalau cakap rukun, semua orang ingat lah tak. Ini tu. Tapi perbezaan di antara iman dengan Islam, apa dia beza? Iman semua kepercayaan Caya dengan hati Beriman kepada Allah, beriman kepada Rasul Beriman kepada Malaikat, beriman kepada kita Kalau kita nampak satu je Kitab Quran ada tangan kita Tapi kita tak tengok Quran tu turun Tengok tak Quran tu Depan Nabi Tiba-tiba Malaikat orang mari hala Quran Ada majlis penyerahan Quran Mana siapa tak nampak. Dah masa 23 tahun ayat Quran turun sikit demi sikit, kita pun tak nampak. Tapi kita beriman Yakin dan percaya bahawa kitab yang diturunkan oleh Allah Azza wa Jalla Taurat, Zabul, Injil, Quran, Suhuf dan lain-lain kitab Kita yakin ha. Kemudian datang rukun Islam Islam ni dipanggil rukun amali Semua kena buat Bermula dengan mengucap dua kelima syahadah Sebab tu dia kata bersyahadah Bersaksi, aku naik saksi Sebenarnya kalau tak kata naik tak boleh ke? Aku naik saksi Kad Ataupun aku bersaksi Boleh? Kau tak jadi naik Pasal ada ustaz kita ni Dia ngajar orang asli Ini Ni yang bagi asli ada. Dia main naik saksi nasi Dia tak ada turun ke? Dia? Main buat tu tanya Dia tak turun tak ada? Dia tak naik saja ada ha, Jaga <laughs> Jaga dia ha, Kena waktu kita berletih Ha, main, livest. Ya, jadi kita kalau surat ajar naik lagi, kita kata, aku bersaksi bahawa La ilaha illallah Muhammad Rasulullah. Jadi, maka da dalam Islam, semuanya amali. Bermula dengan syahadah, kita kena bersaksi, kena kata dengan mulut. Kalau mari orang putih, dia depan kita senyak. Ya. You buat apa? Mengucap. Dua kelima syahadah, tak jadi. Selagi dia tak kata dengan mulut. Tak lafak dengan mulut dia. Sebab kita tahu ke dia buat ke? Dia mikir ke apa? Tak tahu. Boleh dia kaya, duk mikir lah. Nak jadi kaya ke apa? Kita kata dia mengucap. lah, Maka mengucap tu dia kena ada cara dia. Satu masa dulu nak pergi seminar pemantapan akidah orang kurang upaya, orang pekok. Kita nak tahu kan dia mengucap. Nak tahu macam mana dia mengucap. Dia tak ada, tak ada suara dia main tanya tunjuk gitu tunjuk mari tahu ada. Kalau benda lain semua kita boleh tunjuk. Benda lain semua boleh tunjuk masjid boleh tunjuk horni boleh tunjuk Kaabah maya boleh tunjuk. Tapi Allah nak tunjuk macam mana? Macam mana kita nak tunjuk Allah? kita pun tanya ustaz-ustazah dia kata macam mana awak ajar dia Allah Taala. La ilaha illallah macam mana? Tapi Allah Taala bagi ilham bahasa dia boleh faham. Kita kata setakat itulah kemampuan dia. Kalau akad nikah mudah benar, dia ada isyarat dia begini. Nah. Ni, okey oh, mu hanggut kat pakai jadi dah lah. dah dalam kita nah, Tapi syahadah kaifa bagaimana dia bersyahadah? Dia tak boleh keluar suara. Ha, nah, maka ada setiap orang ada masa, ada masa. Jadi pada jemaah sekalian itulah yang dikatakan iman itu mesti kepercayaan dan dia kena kembar sekali dengan Islam sebab Islam tu yang zahir kalau tak ada orang ni hak zahir tak akan jadi yang zahir baru boleh kalau tidak macam mana kita nak tahu orang ni beriman ke tidak dia ni beriman ke tidak nama dia orang Islam tapi aku tak pernah tengok dia solat nah, itu salah satu daripada simptom tanda-tanda orang tu beriman ataupun kalau beriman kita taklah dia sebagai seorang yang beriman pun tapi tidak ada bukti yang menunjukkan dia iman dia kuat, iman dia mantap. Nah, itu itu pentingnya para jemaah sekalian. Maka Islam itu Allah Taala beri kepada kita dua jalan, tapi tidak ada pilihan. Mungkin pilih Islam juga. Tapi kalau dia pilih bukan Islam, kita tak boleh paksa dia masuk Islam. Kalau paksa tak jadi, tak boleh paksa. Ini ada orang yang tanya, dia kata Ustaz, ada orang tu masuk Islam sebab nak nikah. Ramai juga ni yang masih Islam kerana kahwin. Nah. Ha. Anak hidup jabat agama gitu. Dia kata mari ya, jadi saksi orang yang masih Islam kita pergi dekat mengucap. Sudah sudah sain surat janji akad apa ni masuk Islam. Hmm tak ada sekejap tanya selalu Bila boleh angkat nikah? Ha kata balik belajar mandi junuk kat dulu. Dah aku nak nikah dah ni. Ha. Kita untuk dibagi masa Seminggu 10 hari pergi belajar ni Masuklah pada tuan kita Biar tahu solat Tahu apa ni Batasan iman Islam Tahu dia punya taharah Baru kita akak ikut Belum agak dia ingat lepas akak Lepas akak Islam tu pakai selalu Lalu jawab ni tu tak mana Belajar semaya dulu Nak, nak nikah cepat Belajar semaya cepat Baik para jemaah sekarang Itu dia panggil Iman ini satu perkara yang Allah Ta'ala campur dalam hati Bukan kita boleh buat paksa orang suruh terima tak boleh Dalam surah Al-Hujurat ayat 17 Balillahu ala, yamunnu alaikum an hadakum lil iman in kuntum sadiqin Allah Ta'ala ya munnu alaikum. Tuhan, Tuhan yang bagi anugerahkan kepada kamu. Apa dia? Dia tunjukkan kepada kita jalan supaya beriman. Ha, tapi bila masuk iman, bila masuk iman Biasanya iman ni dia Melekat Melekat Macam orang panggil kalau bahasa kampung ni Kita panggil gang gajah Dia gajah kalau orang jenis lekat kuat gajah ni kalau kena tangan kiki Tak Dia gajah Main jangan main gajah-gajah ni Kalau ni gajah tu duduk raung di Di lebuh raya gerik tu kawan-kawan mari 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 dia kata lalu ni besar dia tu. Dia ingat ke batu duduk cak duduk duduk, duduk, duduk beraya belala tepi jalan tu. Rupanya punya ibu gajah. Yeah. Macam gitu yeah. gua dia ni. Jadi buat dia ni. Gajah. gajah gajah ni. Baik. Jadi iman itu Allah Taala campur. Dalam dalil mana? Dalil surah Al-Mujadilah ayat 22. Ulaika kataba fi qulubihimul iman Allah tak tuliskan dalam hati mereka itu ada iman kita nak suruh macam mana kita nak suruh Allah Ta'ala letakkan dalam hati kita ni Ada iman macam mana Jadi tak bolehlah kita mudah-mudah Kita nak ambil jalan mudah iman tu mari Siapa penyanyi buat menyanyi Iman tidak boleh diwarisi Tapi kalau dia sudah masuk Mantap Sebab tu dia dia Allah Ta'ala anugerahkan iman itu kepada orang Ada orang beriman lama Tapi kepercayaan dia Keyakinan dia tidak kuat Maka hak ni tidak jadi Ada orang yang masuk Islam Dengan keyakinan Dia tidak akan goyang lagi Dia punya keimanan kepada Allah Azza wa Jalla Tuan-tuan dan puan-puan ingat ke tidak cerita Nabi Musa ketika berdepan dengan Fir'aun Ingat Bila Fir'aun Kumpul semua ahli sihir Dalam negara Mesir Nak berlawan dengan Nabi Musa AS. Panggil ahli, ahli sihir Ramah ni saya mesti ni. Ada kata bilangnya berpuluh orang je. Tapi dalam setengah tafsir kata sampai ribu. Mesir ni satu fenomena Orang main sihir berlaku Sebab itulah Allah hantar mari Mu'jizat Nabi Musa Macam Tulis mulai macam sihir Bukan sihir Dia boleh tangan dia magic Boleh boleh, boleh apa ni nyala ha, Tokak dia Hmm, capok boleh jadi ular Orang sehid dia main gitu Tapi sehid dia capok tali Dia tak main ular Dia tak main tokak Dia capok tali Tali tu gerak Maka Allah SWT uji mereka Dengan kedatangan Nabi Allah Musa AS Yang mu'jizat dia juga Macam sehid Bukan sehid Macam Lain dua tu tu Maka Nabi Musa pada pada hari pertempuran di antara Musa dengan uh, Sahara Ali Ali Firaun Musa rileh. Siapa capak dulu? Musa kata buat buat mula aku seorang ya pagi. Oh, sokolah buat-buat ni. Sebelum capak tali tu tanya dulu Firaun, bos. Kalau kita benar hari ni boleh berapa apa? Dah, nak belawai apa biar ada ada anu gerah. Ha, ya, kena tanya. Kalau saya kalau kami benar, Ingkun apa ni kalau kamu kami benar ni dapat apa? Ho. Oh. Firaun kata aku nak bagi payuh jawatan ni. Wa innakum laminal muqarrabin. Mu akan jadi VIP duduk jadi orang istana. Ho. Oh. Sahabat kak tu. Campuklah tukar tukar apa ni? Tukar saya campuk ke tali ngongek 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 <laughs> Sekali Nabi Musa tahu dia punya tukak dia tu. Bum, nyeteles serak dia panggil macam seduk, sem tarik. Miku ilmu Ilmu Tukar sehe Sehe tak boleh makan sehe Sehe Dia tak makan sehe Orang yang makan kawan Ada ada. Tapi sehe tak makan orang Bila dia sengok Tukar tu Seduk ah, Dia kata bukan sehe Semua serentak ahli sehe Istihar Amanna birabbi Musa wa Harun Kami beriman dengan Tuhan Musa Dengan Tuhan Harun Habis Oh, bukan jaya Firaun. Boleh amal kan? Yang pentingnya Firaun jatuh hukuman kalau mu tak tobat, mu tak tinggal ke Musa dengan dengan, dengan Harun ni, aku akan potong kaki kamu silang, potong tangan, potong kaki. Mana tangan kanan, kaki kiri, potong. Apa ni bagi kantor atau dah kayu pula salib palang. Agak-agaknya tu ke Ali oh, bertobat dia takut kau ke Firaun. Fakdi ma antakad. Allah lah Fir'aun nak buat apa pun. Mung boleh buat jatuh ya, hukum atas dunia je. Ya. Tengok. Baru masuk Islam. Nabi Musa tak dia ajar Taurat lagi. Pergi kita Taurat belum lagi. Kalau kata dia masuk kerusuh kau tiga hari tak. Baru yang sedap juga. Ni tak ada apa-apa lagi. Ha, itu yang dikatakan bahawa Allah Ta'ala ia Tuhan anugerahkan iman itu ke dalam, ke dalam hati orang yang dikenaki oleh Allah Azza wa Jalla. Payuh tuan-tuan nak dapat nak apa anugerah keimanan pada Allah Taala ni bukan mudah. Bukan senang. Ana baca salah sebuah buku Hakaza Ashu ma al-Quran. Demikianlah orang orang yang yakin macam mana mereka hidup dengan Quran. Lagu mana cerita dia? Dia ni orang putih masuk Islam. Masuk Islam pula di negara barat yang salji sejuk. Tapi dia daripada rumah dia nak pergi ke surau tempat dia musalla tempat mayat ni jauh. Dia pula jalan kaki tak ada kenderaan. Lima waktu dia solat. Lima waktu mayat. Bila mari musim sejuk ketua pusat Islam tu tu email dia ke sia ke orang putih ni dalam bawah masuk Islam. Mari subuh-subuh mari juga. Kalau Islam lama pun tak mari, dia mari. Dia panggil nasihat. Dia kata brother oleh kerana kamu jauh Loni salji Ada kelonggarannya Kalau ujian pun Allah Nabi kita salah benarkan salat Salu fi rihalikum Kalau ujian boleh salat diri Boleh dia salat di rumah kita Ujian lebak lah Hujah sikit-sikit Bahawa Malaysia ni jangan dua buat dia ni kata email pula Masjid ni nah, Ni salah guna ayat jangan juga Ni salji sejuk Muhayyah pak mula Dia kata no Tidak Aku aku dengar Tengok Nabi SAW alaihi bila dipanggil dengan nama Allah, bila panggil dengan nama Allah dengan nama Nabi SAW alaihi wasallam, hayya 'ala salah hayya al falah, maka orang yang beriman kena hadir. Tu iman apa? Gayu kepala Setara ni Allah Taala beri keimanan kepada orang yang bawa masuk Islam, tak mau tinggal solatul jamaah. Kita hak lama Islam ni duk cari alasan supaya tak pergi jemaah. Alah mana? nak terbalik atau tak terbalik? Kau nak tak pergi jumlah petani tu Nak pergi tak tadi tu Berasa gelar dalam perut ni Tak? Padahal dia ketuk di pergi Baik tu segi Alah seriyo ya. Berasa nak buang ni tu luar tu Boleh sangatnya je duduk luar tu Tapi muka tak, mau ni Cari alasan Allah Ta'ala anugerahkan keimanan Bukan orang baru, bukan orang lama Tapi dengan kefahaman Dengan kesungguhan kita Masuk insyaAllah Tuhan bagi Karena itulah di antara kelebihan Allah Taala beri dalam surah Al-Hujurat tanda. Sebab ayat ni kita nak jadi doa. Tulis tuan-tuan, surah Al-Hujurat ayat 7. Walakinna Allah habbaba ilaikumul iman wa zayyanahu fi qulubikum. Allah Taala campurkan rasa cinta kasih kepada kamu iman dan Allah Taala perhiaskan dalam hati kita tu keimanan kepada Allah azza wajalla. Allah Ta'ala hiaskan dalam hati kita rasa Keimanan kepada Allah Ta'ala Jadi tuan-tuan tanda Tanda dah Surah al hujurat ayat 7 Tulis Ayat ini kita jadikan doa Kata belakang Allahumma Habib ilayna al-iman Wa zayyinhu fi qulubina Ya Allah campurkanlah Rasa cinta, sayang Dalam hati kami ni Sayang kepada keimanan dan hiaskan hati kami itu dengan iman. Kena tukar. Bukan tukar ayat. Kita jadikan doa. Mengikut. Mengikut. Dia panggil iktibas. Ambil daripada ayat ini. Kita jadikan doa. <tuk> Allahumma habib ilayna al-iman. wa zayyinhu fi qulubina. Wakarrih ilayna al-kufra. Wal fusuqa wal isyan. Waj'alna minal rashidin. Ingat doa ni. Kalau tak ingat nanti kita tulis. Bui. Kalau ada orang pandang tulis itu tulis, tulis. Kata sekali. <tuk> Allahumma. <tangan> حبب إلينا الإيمان وزينه في قلوبنا وكره إلينا الكفر والفسوق والعصيان واجعلنا من الراشدين يا شو hiaskan hati kami dengan keimanan dan wakarih ilaina campur hati kami ni benci tak suka serabut kepada segala maksiat dan kekufuran dan jadilah kami ni orang yang ar-rasyidin orang yang beriman orang yang cerdik orang yang taat kepada Allah azza wajalla jadi doa ni sangat penting lebih-lebih lagi di zaman kita ini zaman koyok iman ni maka doa ni menjadi satu perkara yang wajib kita kena hafal kita kena ingat Kita ajar kepada kita Ajar kepada keluarga kita Mari kita baca doa Mantapkan Iman dalam hati kita Nanti anda tengok Kalau ada poster ada kita sebarkan Kalau tak ada lagi kita tulis Baiklah Maka Allah Ta'ala akan anugerahkan dalam hati Hamba dia yang beriman betul-betul Untuk mencapai hakikat keimanan Sebab orang yang dapat keimanan Dia akan rasa kemanisan Lepas kita nak tahu kita manis ke tak manis Dalam hadis Nabi Hadis Hadis yang diriwayatkan oleh Imam Muslim Sabda Nabi SAW Zaka ta'mal ta iman Akan merasai kemanisan iman Man radiya billahi rabba Siapa dia reda? Allah Ta'ala sebagai Tuhan dia Alhamdulillah Wabil islami dina Dan Islam sebagai agama kita, anutan kita, pegangan kita. amalan kita wa bi Muhammadin sallallahu alaihi wasallam rasulah dan nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam sebagai rasul. jadi bila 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 kita yakin dengan tiga perkara ini Allah taala akan beri pada kita rasa zaqat, rasa manis iman. sebab bila mari orang nak ancam kita, mari orang nak kacau kita Mari orang nak kena kepada agama kita Kita akan lawan Sebab iman tu sudah rasa kemanisan Orang yang rasa manis iman Tak mungkin dia tidak beribadat kepada Allah Azza wajalla Baca Quran rasa sedap Pergi solat jemaah walaupun sakit lutut jalan Rasa sedap nah. nah. Jadi dengar majlis ilmu Tadabur Quran kita rasa jelira Itu tanda-tanda kemanisan iman Tapi kalau duduk dalam masjid orang kuliah Kuliah ni pula percara kau Hak malik-malik Cara kau tafsir Quran, cara ke hadis Nabi, dia duduk belakang tu kok lilah lilah. Mata ke betul lutut, mata sakit geliak, sakit pinggir dah. Cara kena tobi macam eh. ah tu lain macam. Ha, sebab itulah ada kata di ulama salaf dia kata orang mukmin, orang mukmin dengan masjid seperti ikan dengan air. Ikan dengan air suka tak suka dia? Suka. Boleh hidup, tapi jangan buat tu rupa dengan ikat, ikat duduk lah, ikat duduk dia, lelah, lelah, malam kita ada di masjid, lelah, lelah juga. Ha, kata ni jenis lain. banding dengan ibarat. Maknanya, bila duduk dalam masjid, kita tenang. Ada orang kuliah kita dengar, tak ada orang kuliah kita berzikir, kita baca Quran. Tapi orang munafik wal-iazubillah, duduk dalam masjid seperti burung kena kuruh dalam sangkar. Burung kita kuruh ni, cakap nak tobik dia ni. Nah, tepuk kopi tu, kek, buf, lagi dah Habis lima puluh hiyak baru beli anak buku uh, kan anak buku Tak tak koci itu, Sari buku Aku pergi kita Jadi kita nak jadi macam macam ikan dalam air Suka sangat-sangat Tapi jangan jadi buku dalam sangka Macam aku nak lari Maka kita mengatakan Itu yang cukup berbahaya Jadi yang mencerahkan iman kita itu apa dia? Iaitulah cahaya keimanan kepada Allah Azza wa Jalla Apabila kita dapat melakukan perkara yang terbaik jadi bila kita buat benda yang baik Maka Allah Ta'ala akan keluarkan kita daripada gelap kepada cahaya Sebagaimana dalam ayat yang kita baca tadi Dan, Allahu waliyul ladhina amanu Yukhrijuhum zulumati ilan nur Allah Ta'ala wali Wali itu makna penjaga Wali ni makna penjaga Wali ni makna apa ni Penolong, pembantu itu makna wali Oh, baru faham dia kata. Pasal itulah bila kita ada anak nak nikah anak perempuan kena ada wali. Betul tak? Wali tu maknanya orang hak jaga budak tu. Ha, dia pun nak nak bagi nak nak apa ni nak akad nikah nak setuju orang nak jadi menantu pun dia pilih juga dah. Tengok hak juru apa hak molek-molek. kalau tak ada wali, eh bagi hanggut macam macam itik nikah berjalan, anggut-anggut ikut kawan tu. Lo bo, boleh-boleh bila-bila wali ada apa angguk juga. Nah, apa kabar hilang. Allahu akbar itu bahasa lah. Maka Allah Taala waliyul ladzina amanu menjadi penjaga pengawal kepada orang beriman yukhrijuhum minaz zulumati ila nur. Allah Taala keluarkan kita yang ini yang disayangi oleh Allah daripada gelap gelap maksiat. Gelap kufur. Gelap segala benda tak baik kepada cahaya keimanan kepada Allah Azza wa Jalla maknanya iman itu cahaya kufur dan maksiat itu gelap nah, jadi bila mari cahaya hilanglah gelap yang kita bimbangnya takut gelap semua tak ada cahaya sebab hati tidak digilap dengan apa tidak digilap dengan cahaya keimanan di atas dunia sebab itulah Allah Taala gambar pada hari kiamat esok ada orang yang orang mukmin bila dia keluar ke akhirat bercahaya Nurhum yas'a baina aydihim. Cahaya dia cahaya sekali dengan dia. Kita ni bila ada cahaya lapu, lapu kereta kita ya kalau cahaya malap, nak jalan dalam gelap pun takut. Kena mesti hujan pula tak napa, gagal pakai tutup belakang orang lagi tu. Nah. Hati tak tahu gapo, kaba-kaba. Kawa itu jatuh lubek kita jatuh juga. Engkau tu orang. Okay. Tapi kalau kita ada cahaya sendiri, kita boleh perih Sebab kita ada cahaya keimanan kepada Allah Azza Wajalla Maka cahaya inilah yang kita nak Iaitulah bagaimana kita nak suluh diri kita dengan keimanan kepada Allah Azza wa Jalla dalam uh, dalam surah Al Hadid Allah Taala sebut tentang di hari akhirat yauma taral mu'minina wal mu'minat yas'a nuruhum baina aydihim wa bi aymani al yawm Jadi akhirat esok orang yang bercahaya di, di, dunia, di dunia ni cahaya iman di akhirat ada cahaya depan dia untuk dia berjalan pergi ke akhirat dia pada jemaah sekalian Mungkin kadang-kadang bila kita belajar Belajar dalam kitab iman, kita akidah Dia akan sebut Ada gelap, ada cengkau di akhirat esok Ada tempat Tak ada siapa cakap kemu Kita Ada tempat, ada orang yang peduli kita Sebab Dia panggil Mauqif Kedudukan seorang hamba Allah Di arasatil qiyamah Di akhirat esok panjang lama masuk. Mula-mula keluar daripada kubur, tak ada siapa peduli. Masih-masih lari di muaku, aku. Mungkin dalam gelap gelita. Patu mari pula mata cahaya matahari duk atas kepala. Kata lari mari pula dia punya uh, golongan yang boleh duduk di bawah bayangan bayang, bayang aras pada hari kiamat. Jadi kita kata tempat itu berbeza-beza mengikut keadaan. Sebab di akhirat tu panjang masa dia. Nasallahu al-afwa wal-afiyah kita minta Allah taala selamatkan kita amin ya rabbal alamin. tuan-tuan kena ingat. Oh ni kalau kita takut oh ni, kalau kita tak takut oh ni, ha oh ni yang kita bimbang ni. Berani buat, berani kacau, berani segala-gala benda kita berani sebab apa? Sebab kita tak ingat kepada arsatul qiyamah yang cukup dahsyat pada hari kiamat. Baiklah. Maka apabila seorang itu mendapat cahaya keimanan Maka dia akan berjalan mengikut cahaya ini Dia tidak akan lari daripada Daripada keimanan kepada Allah Azza wa Jalla Itulah yang penting dalam hidup kita Baiklah Jadi bagaimana cara ni. Tulis ni pelajar Para jemaah Jadi bila kita nak Mantapkan keimanan kita Di antara Apa yang dibuat oleh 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 apa ni Oleh para sahabat Ataupun golongan salafus salih dia kata walil imani majalis. Kita nak mantapkan iman kita tu ada banyak majlis. Ada banyak cara. Supaya bila kita yakin, kita percaya kepada Allah Azza wa Jalla, maka majlis ilmu itu akan bermanfaat. Majlis ilmu akan bermanfaat. Kerana itu di masjid, di surau, di balasah, kita kena kena musyawarah susun jadual kuliah ni mengikut subjek dia kena ada tauhid kena ada dia ada fiqh ha, fiqh ni kalau boleh bagi dua bagi tiga fiqh ibadat satu fiqh muamalat satu lagi learning bab ibadat ana berhati tengok ramai yang ustaz-ustaz kita mengajar bab ibadat Air Air pak jenis tu ha, Daripada muda Pak Kulani tu Air pak jenis lah Air itu taharah lah Air yang jual tepi jalan tu banyak Macam-macam jenis ada ya. Mula Mula-mula Kita gurang dengan budak-budak Yang jual air ni Bila lagi kedai makan dia tanya Pakcik nak minum air ke apa? Kata aku nak minum air mutlak kelipah kelipah dia ayat tado mau telok ni tengok senarai ni sudah lah dia tak ayat mau telok apa pula wah ha. kita bertanya dia dia awal ni ngaji kau kelah pada ayat dulu oh, ngaji pasti dia kata pada berapa jenis hai? dia mikir ah ha. dia kata ada ayat mau telok baru <laughs> dia tahu mana air matelok ni air kosa lah Air, air, Kau boleh buat, buat ambil wudu Kau suci boleh minum Air matelok lah tu Ha, jadi kita kena guna kok istilah-istilah fiqh tu biar orang khabar buat kok. air mutlak ni. Ha, sikit, sikit lagi rasa ada orang tulis lah di dinding dia di, tu lah. Menu air mutlak 50 sen. Naik harga dah air mutlak ni. <guna>, lah ni. dia ikut nama jenama mesin air tu. Ya mesin air tu. Apa dia guna mesin? air tu mutlak buat air mutlak. Mesin mak kau kau mesin tak kira lah mana. Ha, kena buat. Jadi kita kena ada di situ air mutlak dia panggil. Kemudian Pekoh satu lagi Pekoh dari sudut mu'amalat Anda duk perhati tengok Pejuang-pejuang Islam Dalam bidang mu'amalat ni Dia selalu sebut uh, Banyak mengeluh Masalah masyarakat tidak faham Di antara riba dengan, dengan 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 Muhammad Dengan jual beli dengan riba Orang tak faham dia kata riba Jual beli Serupa ya Bank sama belakang nah, Bank harimau belakang Kau tak ada bank harimau Ada Tak faham pula budak-budak ni Bank harimau dia. dia kata ustaz bank apa Ada orang tanya Dia anak selalu sebut bank harimau Dia kata bank ke apa bing harimau Dia kata ada pala rimau tu Bank harimau lah tu Bila, ada Ada bank ada pala tu jadi kita dia kadang-kadang benda ni kita sebut. Ha, jadi fiqh muamalat ni penting. Sebab kita bimbang takut kita duk baca ayat Quran Allah Taala laknat perbuatan sekian-sekian kita bimbang takut kita juga termasuk di kalangan mal'un orang yang dilaknat oleh Allah baca Quran Quran laknat. Ni pagi-pagi kita duduk, duduk tadabbur ayat berkaitan dengan riba. Bila selesai ya kuliah Ada di antara jemaah oh, yang wasap Dia kata ustaz saya tu Saya begini Kata tak sudut saya lah Eh kau duduk dalam bank mana Dia sebutlah nama bank tu Kata ada nanda air duduk depan tu Dia kata tak ada nah, Pakar Kita kata kalau tak ada tu mana riba Nak pahal hak ni Oh panjang pulak kita ceramah Akhir kali kata gini lah saya sibuk ni Ambil video ni tengok Lepas dia tengok video pun tak payah-payah juga Rupanya masyarakat dia kena sebut spesifik Ni nama BEM kau ni riba Kalau kalau kita sebut regar-regar kan maruh lah tu Tu BEM mari pula Tak sampai surat samir pula Tak boleh ke mahkamah kita Banyak lagi kita nak boleh lagi ke masjid Mengajar kuliah Bukan nak pergi mahkamah tak kerja Ya mahkamah ni masalah kita ni. Minta maaf lah kalau ada sahabat-sahabat kita Kerja bagi lah, ya ni ada satu kes orang yang buat tuduh aja hak kita. Dia buat gambar kita dia tuduh. Kita pun betul la loyan sawah kata kalau kita sama ni aku tak saya banyak kata. Juta yang nak. Itu ustaz warga apa juta? Dan lagi tu bawa seorang masjid lah. Dia kata dia nak 100 ribu kisah bayar ke dia. Kata tak apalah mu sama dia kalau benar juta mu ambil 100 ribu aku ambil 900. Ah tak boleh kena bayar dulu. kalau-kalau Oh ha, kalau sajalah. Mana ha, tu? Enggak keje apa kita bayar dia nak suka kalau bayar saja. Baik tu sebaya kata. Ha Jadi ilmu fiqh muamalat ni sangat ustaz. Muamalat pun ada, ada dua kategori. Satu muamalat dengan barang-barang, muamalat dengan jual beli, satu lagi muamalat kita dengan orang. Lo ni orang janji dengan orang. Ramak kau tu janji. Kau kamu kau tak tuna. Eh? Ha? Baru ni pergi-gi ambil lepas sila. Penuh orang yang mari. Buat kenduri kahwin anak dia. Catering tak atas makan kata kau nak. Eh, besar malu tu. Nak pergi nasi buku. Tak kau nasi pijak tu. Makan nasi buku lagi hari ni. Catering yang kita bayar siap ada tak mari. Nak kata kau. Eh, tak ada. Kalau bab menipu hunting, sama. zaman bila-bila bab menipu tu banyak. Tapi, nak <cucharad speech> kata apa. Ha, ini kita kena ada mu'amalat dengan orang, mu'amalat dengan dengan barang. Dua-dua kena kena belajar. Kemudian di antara ilmu yang mesti kena belajar lagi, ilmu tentang tafsirul Quran. Ilmu tentang tadabbur Quran kena ada. Ada orang komen. Ni nak dengar kata sini. Dia kata orang komen ni. Tapi sedap juga bila orang komen tu kita pun rasa kena jawab benda ni kepada masyarakat. Dia kata duduk ngaji tafsir Quran dengan ustaz tu, dia bukan ahli tafsir ha, Tengok dia panggil syubhat Nak menimbulkan keraguan Supaya orang jauh daripada Quran Dia bukan ahli tafsir Anak kata Kalau ustaz tu baca tafsir Tidak salah kita belajar dengan dia Sebab dia baca kitab tafsirnya Ditafsirkan oleh ulama tafsir Tapi kalau dia kata Mari sini Aku nak tafsir Quran Dia sendiri tu Dia pakai tafsir atau hantu lagi Contohlah kalau kita Abu Anah lah dok. Abu Anah ni istihad dia nak ngajar nak, nak, jadi ahli tafsir. Dia tak sepakat Ibnu Katsir, tak sepakat tafsir yang lain sebab Dia sendiri tafsir Quran, tuan-tuan jangan pergi lari selalu. Mengaruk dia ni, mana ada tafsir sendiri. Nah. tapi kalau dia baca ulang berbaca tafsir yang muktabar, tak ada masalah lagi kita baca. Nah. tapi orang, -orang ni lagu lah itulah. Dia cuba nak jauhkan orang, orang daripada ilmu tafsir. Yang ke berapa dah ni? Yang ke-4 ke-5 di antara tafsir yang kita ilmu yang kita kena belajar Iaitulah ilmu hadis. Kena belajar. Ilmu tentang sunnah Nabi sallallahu alaihi wasallam. Ilmu sunnah ni banyak ada sunnah yang bentuk fadail kelebihan ada sunnah yang berbentuk larangan kena belajar di antara kitab yang lengkap kelebihan ada larangan ada suruh kena buat ada iaitu kitab riyadus salihin yang disusun oleh al imamul hafiz an nawawi tapi anda nak perhati tengok gila mana-mana pun atarah imam jarang ada riyadus salihin hak adanya mana ni? Hak dah. Hak belakang ni duduk. Hak ni ni masjid mana-mana mesti ada. Pasal apa kita saya baca Riyadus Salihin? Riyadus Salihin ni lengkap dah ada. Jadi kita kata tak salah ni pun kita tidak menyalahkan. Tapi Riyadus Salihin tak jadi satu fenomena dalam masyarakat kita ni. Orang baca kita Ustaz ngajar ada tapi Ustaz tak Tazkirah betul-betul dia tak baca. Dan jangan lupa juga dia panggil ilmu tentang sirah Nabi. Sirah Nabi kena kenal pelajar. Oh dia kata kita baca sirah ustaz. Bila? Bulan Maulud. Bulan Maulud. Berapa lah baca? Ustaz mari ceramah. Dia ceramah satu tajuk je lah Tajuk tahun ni uh, apa ni sikap Nabi dengan kanak-kanak. Habis cerita. Ni orang tua tak masuk. Tahu rupa pula tajuk lain pula. Kita kata tidak boleh. Maka ilmu yang kena ada tauhid, akidah, nah, fiqh, tafsir, hadis, apa tadi? Sirah Ini antara yang kita kena ada Satu lagi yang kena sebut juga Kalau tak sebut orang marah Dia kata ilmu tasawuf nah, Tapi ilmu tasawuf Kitab mana kita nak baca? Hanya kena pilih kitab Bagi lah untuk masyarakat Malaysia Tak usah cari orang pelik-pelik Padan dengan kitab penawar bagi hati yang disusul oleh Al-Syeikh Al-Amr Al-Qadir Al-Mandili Padara sebab kitab tu amali. Dia baca bagi tahu bahaya dan dia bagi tahu yang yang patut kita kena buat. Oh kalau mengaji hop ayo hop pelik-pelik hop ayo-ayo ayo, ayo, tak buat. Anak cerita dekat dulu waktu Allah irham ayenda kita ni mengajar kita tak tersaung. Besar kita tu kita pun mengaji kok. Abi habis abih kita anak murid dia tanya, "Tok guru, kita naik murtabak mana ni Biasa orang tersawuh ke dia matabak matabak tinggi dah, matabak ni matabak ni. Mulah ni kata, ana ingatlah sampai-sampai dia bergurau. Dia keli muka anak murid, kata buah-buah mu ni boleh makan matabak. Eh. Boleh makan matabak dia kata. Oh, jadi ada. Warna tu kata gitu. Mula-mula mm -hmm. mari ngaji dulu Maya Sunat malah pakhlon ni pun malah juga. Kalau kuliah duha tu okay? ke, berapa orang yang masuk Maya Sunat? Seratus orang lagi, sembilan puluh orang tak mahu sunat. Puluh orang mungkin solat. Habis dah kita tak Jadi apa satu lah, kalau kita nak jika kita tersauh, jangan pilih yang payah-payah. Jangan pilih yang pelik-pelik. Cukup kita ambil tersauh yang murni, yang amali pada. Sebab kita nak beramal, bukan kita nak berteori. Kalau nak teori boleh ya, baca hati tinggi-tinggi. Sebab tu ramal lah ni, profesor. Profesor peruh ni. Kata peruh bagi apa dia ni? Tersauh. Oh mahmud molek. Eh. Kelih dia jalan pasal malam eh. Anak <tid> oh, no, pun tak tutup aurat. Oh kata ni tidak tersauh ni tersauh. Ah ni masalah kita. Tersauh dia orang takut tu ha. Eh. Baik, kita selesai kacau ya. Maknanya majlis ilmu kita mesti kena lengkap. Kalau tuan-tuan minta maaf ah, itu ni buat pihak masjid. Contohnya kita di masjid kita tak ada nak lengkap sebab tak cukup guru ke, tak cukup ustaz ke, tak cukup jadual ke, mengajar jadual tujuh hari seminggu. Tak. Mungkin ada orang yang boleh mengajar ni ada punya aja. Kita pun tak boleh paksa ustaz. Setengah orang tu masjid dia dia dah. Kita jemput ustaz mengajar pada malam sekian-sekian, subjek dia kita ni. Tafsir dia. Dia kata saya ni tak maaf lah, 3 40 tahun dah mengajar guru takmir ni, Dia mengajar tafsir ya. Tak baca dah orang lain. Ataupun dia mengajar kita ni ya, dia tak baca kita lain. Jadi kita kalau kita paksa dia tak gi. Ya. Dia tak orang lain lah, orang gini. Ya, mak sama mak orang pula ikut orang nak menjaga apa pun. Ha dia. Dia pandai hati ya. 10 majid dia ngajak kita tu dia dia pusing. Ada. Kita tak sebutlah nama kita nyamar dia pula. Takut dia tahu. Ustaz tu duduk kata dia. Kita mazhab kita kita tak kata orang. Tak kata kepada orang tapi kita tegur perbuatan. Yang lain. Ngata kau orang jangan. Baiklah. Kita kena lengkap. Kalau tak lengkap dengan dengan, dengan hak ada di alam maya ni, di alam nyata, kita terpaksa kena cari lengkapkan di alam maya tuan-tuan sendiri kena ambil subjek tujuh lapan yang kita sebut tadi oh aku subjek ni tak ada di majlis kita jadi lepas Maria Isya kita ambil lah video ustaz-ustaz yang kita yakin yang kita percaya dengan ilmu dia kita dengar beli kita nadah biar cukup maka di sinilah kata di para ulama kita kena duduk dalam majlis ilmu sentiasa sebab itu seorang sahabat Nabi nama dia Abdullah bin Rawahah Amullah bin Rawahan ni kata apa? Ta'alau nu'minu sa'ah. Dia panggil sahabat-sahabat. Eh, mai-mai. Kita gilakkan iman beberapa ketika. Duduk ramah-ramah, baca hadis, baca ayat Quran, dia tadabu ayat, itu dia panggil. Lepas tu orang yang main ramah pula dia panggil. Ta'alau pal Mari sini. Kita ingat kepada Allah Ta'ala. Nazdan iman. Banyak istilah dia. Mari kita tambahkan iman, kita gilak iman. Supaya dia panggil majlis ilmu ni Majlis muzakarah ni Disebut dengan nama majlis gilap iman Kita kena ada Hak elok benarnya Ada lagi Hak tu riwayat Ibn Mas'ud Ada lagi kata Mu'az radhanu Ijlis bina nu'minu sah Dia tengok sahabat-sahabat dia Lelah, lelah datang majlis Mai, mai, mai. Kita gilapkan keimanan kita beberapa ketika Bukan beriman Iman sudah ada Tapi nak kuatkan iman Kena ada nah, Inilah di antara majlis ilmu yang kita anjur ni Salah satu daripada penguat iman Dan juga Kita kena ada jalsah Duduk majlis ilmu Bersama keluarga kena ada Buatlah seminggu sekali nah, Duduk rumah kita Kita baca hak kita Kita ngaji dengan ustaz ni Kita pun baca ke anak-anak Kita nama bagi hati contohnya Baca Mu pahal aku mana Mu menapak ke tidak hadis ni Macam mana kita nak buat Kita mikir Supaya anak-anak kita boleh menjiwai apa yang kita belajar. Lah ni masalahnya kita ya sorang ya pandai. Anak tak aja tanya apa. Ngaji ke tak mengaji, ngaji tu apa tuan ni bila? Zaman pasti tu. Pahala ni dak lagi. Kita kata jauh jarak tu. Jadi beberapa orang para sahabat sebut perkataan itu hayya bina nu'minu sa'ah ta'alau nazkurullah sa'atan mari kita gilakkan iman kita kita kuatkan apa ni makrifah kita dengan kita duduk bermuzakarah berbincang Keceh ha agama itu di antara cara-cara yang kita kena buat maka Imam Ibn Hajar rahimahullah taala kata secara zahirnya Dia diajak orang yang beriman mereka sudah beriman tetapi nak suruh so kuat lagi keimanan kita bincang kita kata itu mungkin dia panggil Semak ke, ke bahasa bahasa orang yang muda lah ni atau dia panggil usrah yang kita buat Usrah anak anak Usrah kawan-kawan Usrah tu usrah ni Itu dia antara punca uh, Orang panggil penggilak iman kita kepada Allah Azza wa Jalla Maka bila iman kita mantap Allah Ta'ala sebut dalam Quran Dalam surah At-Tawbah ayat 105 wa qul i'malu fa sayarallahu 'amalakum wa wal mu'minun mu'alah hijah wa'al amal Allah Taala akan tengok Allah Taala akan tengok kepada kita apa yang kita buat. Ha, kalau kita buat molek, alhamdulillah. Dan Rasul juga akan tengok zaman Nabi sallallahu alaihi wasallam tengok wal mukminun dan orang beriman akan tengok orang tahu, orang jauh tak jauh ni. Kita boleh kesan daripada penampilan dia, daripada jiwa dia, daripada percakapan dia, banyak benda-benda oh, -benda, uh, kita nak kenal orang tu melalui benda-benda yang tersebut tadi. Kalau tidak uh, tak jadi. Baiklah para jemaah sekalian, Apabila kita uh, Tahu nilai iman di sisi Allah Ta'ala Dan kita tahu iman itu ada pasang suruh Dan kita tahu iman itu boleh rusak Maka kita kena jaga Sebagaimana lebih daripada kita jaga Pokok-pokok kita yang kita tanam daripada Daripada dimakai oleh hulak Dimakai di apa Yang pentingnya dirusakkan oleh makhluk-makhluk serangga Demikianlah keimanan kita kepada Allah Ta'ala Yang mesti kita kena jaga insya Allah. Maka doa yang kita baca tadi ingat kan? Allahumma habib ilayna al-iman wa fi qulubina wa karih ilayna al-kufra wal fusuq wal isyan waj'alna min ar-rashidin. Ya Allah, curahkanlah kasih cinta kita kepada iman dan hiaskanlah hati kita dengan beriman serta campurkanlah dalam hati kita tu benci kepada kekufuran, kepada kejahatan, kepada maksiat dan jadilah kami ini orang yang baik orang yang jujur orang yang beriman amin ya rabbal alamin wa sallallahu wa sallam wa barak ala al mab'uusi rahmatal alamin wa akhiru da'wana anil hamdulillahi rabbil alamin